Assalamualaikum and hi everyone. Kita continue lagi continuous random variable. Kali ni di example 17. So diberi pada soalan this is a continuous random variable. Pastikan kamu alert dia adalah discrete atau continuous sebab both random variables ada cara yang berbeza untuk kita solve. Kemudian kamu diberi PDF form dalam bentuk piecewise f kecil. Now this time cuba tengok kita punya piecewise function. Okay, kali ni kamu bukan diberi satu function tapi kamu diberi dua function. Antara x0 hingga 2 kita akan pakai function yang ini, dan antara x2 to 3 kita akan pakai yang ini. Selain daripada nilai x yang diberi, function 0. Okay, so macam tadi madam dah tunjuk example 16. The first thing bila kamu ada continuous random variable, daripada piecewise yang diberi ni, kamu tolong tukar dia jadi bentuk number line. Okay, supaya mudah untuk kamu faham atau nak cari probability later on. Okay, so kalau kita tengok dekat kita punya piecewise function ni, madam nak lukis terus dia dekat bahagian bawah ni. Okay, kamu buat satu garis. Okey, masukkan nilai x yang terlibat. Okey, kita ada 0, 2 and then 2, 3. So nilai x yang ada hanyalah 0 and then kita ada 2 and then 3. Okey, label begitu. Kemudian untuk x0 to 2. Okey, from x0 to 2 functionnya adalah yang ini. So kawasan 0 to 2 adalah yang ini. Akan guna function kx plus 1. And satu lagi kita ada from kawasan 2 to 3, which kawasan ini dia akan pakai function 2k ni. And then 0 otherwise ni maksudnya selain daripada x yang diberi dalam piecewise tu, maksudnya nilai x yang selain daripada 0 hingga 3 ni kita akan pakai function 0. Okey, nak label boleh, tak nak label pun boleh. So madam letak macam ni. Selain daripada x yang diberi, functionnya adalah 0. Okay, so kita pergi kepada soalan A. Soalan A minta kita find the value of the constant K. So kita nak cari constant K, kita akan pakai fact yang mana kita ada integrate from negative infinity to infinity fx dx mesti equal to total probability 1. Okey, cuma kali ni kita punya soalan kita ada lebih daripada satu function. Okey, so jangan risau tentang yang itu. Kita akan integrate. Okey, untuk soalan A ni kita akan cari masih menggunakan fact yang ini. Okey, cuma kita akan ikut nilai x yang kita ada daripada yang paling kecil kepada yang paling rendah. Okey, so nilai x yang ada function hanyalah from 0 to 2, kemudian 2 to 3. So kamu akan split integration kamu kepada dua. Yang pertama, kita akan integrate from 0 to 2 dahulu. Okey, tolong fokus kepada bahagian yang sini. 0 to 2. Function yang kita akan guna adalah kx plus 1 dx. Okey, tapi yang ni tak boleh terus equal to 1 lagi sebab kita masih ada lagi function yang perlu kita integrate. So kita akan letak simbol plus. Okey, so tolong alert kat sini madam guna simbol plus. Kalau kita dah ada lebih daripada satu function akan guna plus. Okey, so plus dengan the next one. Okey, so the next one kita ada from 2 to 3. So kita akan plus integrate from 2 to 3. Function yang terlibat adalah 2k dx. Baru boleh equal to 1. Okay, so maksudnya total probability. So maksudnya total probability equals to 1 tu, tengok sebanyak mana function yang kamu ada. Every function mesti kita total up integration dia sehingga kita jumpa 1. Okay, so kalau kamu ada 3 function, let's say dekat sini ada 5. From 3 to 5, katakan ada function x. So kamu kena tambah lagi lah nanti. From 3 to 5, x. Baru equal to 1. Okay, so ini cara untuk cari constant kalau katakan kita ada lebih daripada satu function. Okay, now baru kita boleh buat proses integration setelah dah lengkap. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, kedua-dua function ada k. Madam nak keluarkan k itu. So kita ada k 0 to 2 x plus 1 dx plus yang ini pun madam keluarkan k. So tinggal 2 to 3 of 2 dx equal to 1. Okay, kemudian kamu akan integrate seperti biasa. Yang ini akan x over 2 plus x from 0 to 2 plus k, and then sini kamu ada 2x
2 to 3 equal 1. Okay, and then kamu akan sub limit seperti biasa. So, kita akan ada 2 squared over 2 plus 2 minus with everything 0 plus yang ini kita akan ada 2, 3 minus 2, 2 equal 1. Okay, and then kamu akan solve semua ni. Okay, sepatutnya akan dapat right here is 4k plus sini 2k equal 1. Okay, so overall kita ada 6k equal 1. So, kamu dapatlah nilai k as 1 over 6. Okay, so kita dah jumpa nilai k. So, bila kamu dah jumpa nilai k is 1 over 6. Okay, ada skema dekat sini. So, bila dah jumpa nilai k, tolong ganti k kamu dekat kamu punya number line sebab kita tahu number line kita ini sangat berguna. Okay, so kalau kita ganti number line kita k equals to 1 over 6. So, yang ini akan jadi 1 over 6 x plus 1. Yang ini 2 times 1 over 6 dia jadi 1 over 3. Okay, so this is the real function setelah ganti nilai k. Ada dua dekat situ, right? So, kita settle soalan A. Now, kita nak pergi soalan B. Okay, untuk soalan B, kita diminta sketch our PDF. Okay, kita disuruh sketch piecewise ini. Okay, so kita dah jumpa nilai K tadi, which function kita jadi 1 over 6x plus 1 dan 1 over 3. Okay, so kita tengok sebelum kita sketch, function yang pertama ini, 1 over 6x plus 1, dia hanya wujud pada domain 0 to 2. Okay, so madam tulis dulu dekat bahagian bawah ni. Dia akan wujud pada domain x0 hingga 2. And then untuk function yang kedua, 1 over 3 ni, dia akan wujud pada domain 2 to 3. Okay, so ini nak bagi kita gambaran macam mana kita nak lukis. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, kita ada dua jenis function. Function yang pertama ni, kamu tahu dia adalah graf garis lurus yang naik bukit. Okay, positive x ini. Graf yang kedua ni, dia adalah y equals to 1 over 3. Graf constant sahaja. Kalau graf y equal 1 over 3, kamu tahu graf tu nanti mendata sahaja. Okay, so roughly idea apa bentuk graf yang kita ada. Satu naik bukit, satu lagi mendata. Okay, so now sekarang madam nak ajar macam mana kamu nak plot. First, kita lukis paksi dahulu. Okay, kita ada x dan y. Pastikan kamu label. Untuk paksi y kita letak fx. Untuk paksi x adalah x. Kemudian kita ada 0. Okay, madam nak mula lukis dengan function yang pertama dahulu, yang wujud pada domain 0 to 2. So, madam nak tanda domain dulu. Daripada 0 kepada 2. Okay, so madam tanda 0 to 2. So, maksudnya dalam kawasan ini, antara 0 to kawasan ini sahaja akan kita guna graf yang ini. Okay, 1 over 6x plus 1. Okay, sekarang ni madam nak ajar kamu kira. Kita kira dahulu, kalau x kosong, apakah nilai y bagi function ini? Okay, so ini untuk function yang pertama. If x 0, apa y yang kita akan jumpa? So, kamu ganti sahaja x dengan 0. So, kamu akan dapat y 1 over 6. Okay, so kamu ada dekat sini. Kalau x kosong, y-nya 1 over 6. Kamu tanda dahulu 1 over 6 tu. Okay, kalau tak yakin, boleh pointkan dia supaya kamu boleh plot dengan lebih yakin. So, ini adalah 1 over 6 sebagai contoh madam letak. Okay. So, kalau x kosong, y 1 over 6. Dekat sini point kita. Okay. Itu untuk x kosong. Now, kita pergi kepada x2. Kalau x2 diganti dalam function ini, so now kita ada x2. Apa jadi kepada kamu punya nilai y? Okay, so kita ada 1 over 6, 2 plus 1. This would equal to half. Maksudnya, kalau nilai x saya 2, saya punya nilai y akan jadi dekat sini half. Okay, 1 per 2. 0.5. So, madam tanda dekat sini, katakan sini adalah 1 per 2. So, madam sebenarnya ada 2 titik. 0, 1 per 6 dengan 2 half. Ini adalah untuk function yang pertama. Dan function ini mesti naik bukit. So, madam akan lukis dia naik bukit macam ni. Connecting these two coordinates. Okay. So, madam tanda dulu.
And then kamu akan connect these two coordinates. Okay, cuma kalau kamu tengok, zero include. Okay, disebabkan ini graph, bila zero include, kita akan gunakan black dot. And then 2 also include. So, kalau 2 include, kita masih pakai black dot. So, yang ini baru kita siap graph yang pertama. Okay, dan from 0 to 2. Okay, next kita nak lukis graf yang kedua, 1/3. Y equals to 1/3. Di graf yang mendatar macam tu sahaja dekat Y 1/3. So, kamu tanda dahulu Y 1/3. 1/3 dia atas sikit dari yang ni. Okay, contoh madam tanda kat sini. This is 1/3. So, maksudnya starting from X2 sehingga X3. Okay, contoh ni 3. So, starting daripada X2 sehingga X3, kita akan ada satu graf mendatar dekat Y 1/3. Macam ni mendatar dia. Okay, ni Y 1/3. And dekat 2 also include, so bulat hitam. Dekat 3 juga include, jadi ada black dot dekat sini. Okay, so dia jadi graf kita macam ni. Baru complete antara kedua-dua functions. Okay, so kalau katakan dekat kamu punya inequality sign ini less than sahaja contoh, tak ada equal, kamu akan blank dot lah. Okay, so kita akan lukis appropriately mengikut simbol ni, which sebenarnya kita dah belajar pun pada semester lepas. Okay, so tolong label graf kamu betul-betul. Yang pertama ni dia adalah graf untuk fx equals to 1/6x plus 1. Yang ini adalah graf untuk fx equals to 1/3. So, baru siap complete kita punya piecewise function. Okey, untuk soalan C dan D, madam nak kamu cuba buat sendiri sebab tadi kita dah tengok pada example 16. Okey, kita bila jawab soalan probability, kita akan buat integration from A to B, tapi kamu akan refer kepada kamu punya number line. Okey, madam kembali kepada page 16, summary tentang continuous random variable, sebab kali ni madam nak explain tentang mode. Example 17 ada bertanyakan tentang mode. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan mode untuk continuous random variable? Okey, diberitahu dekat sini mode adalah the value of x, masih nilai x, such that kita punya fx, okey, PDF f kecil, has the highest value. Maksud dia dekat sini, kamu buat remark, untuk cari mode, better kamu refer graph. Graph PDF. Okay. Which, pada graph tu, sebenarnya kita akan cari the maximum point of x in the graph. Okay. Dia ada tulis dekat sini, maximum point of x in the graph. Okay, so kita kembali kepada graph yang kita dah lukis pada example 17 tadi. Okay, so untuk example 17 ni di soalan E ada minta kita untuk cari mode. Okay, so ni madam nak tunjuk macam mana nak cari mode. Kali ni untuk continuous random variable. Okay, so kalau untuk continuous random variable ni, better kita ada f kecil dan graf dia. Okay, supaya memudahkan untuk kita baca. So, kalau ikut definition dekat table tadi, mode ni adalah nilai x yang bagi the highest value pada fx. Okay, senang cerita, mode adalah nilai x yang bagi nilai y yang paling tinggi. Mode adalah nilai x yang bagi nilai y yang paling tinggi. So, senangnya adalah kita boleh refer kepada kita punya sketching sebab soalan ni ada suruh sketching. So, kita kena cari nilai x mana dekat graf kita ni yang bagi nilai y paling tinggi. So, paling senang carilah puncak pada graf kamu. Dekat mana puncak yang paling tinggi dekat graf kamu? Kalau kita tengok, nilai y yang paling tinggi pada graf kita adalah berada dekat sini, which is y dia half. Ini adalah puncak bagi kedua-dua function kita. Kena tengok overall. Carilah satu nilai y yang paling tinggi pada kamu punya graf itu. Okay, so nilai y yang paling tinggi atau puncak dekat graf kita adalah dekat bahagian sini. Y-nya adalah half. So, x yang bagi nilai y paling tinggi ini, kita kata dia sebagai mode. Okay, so untuk soalan ni, kita boleh conclude bahawa
Mod dia adalah X equal to. Okay, so ni jawapan dia bagi pun X equal to. So ingat, kalau nak cari mod pada continuous random variable, kamu tengok graf yang kamu lukis, cari puncak graf tu, kemudian kamu baca nilai X. Okay, so kalau graf kita ni, kita nampak yang paling tinggi puncak atau yang paling tinggi nilai Y nya adalah yang ini. Okay, so ini corresponding kepada nilai X equal to. So X2 ini akan jadi kita punya mod. Okay, so itu cara untuk kenal pasti mod.